Rakusa. Sakura. Sakura. Rakusa. Hai. Hari ni saya nak buat rainbow dengan sakura. Bahan-bahannya digunakan putih, watercolor, glue, palette, bubble wrap. Bila beli barang ni kat Shopee, dipandang bubble wrap ni. Gambar rainbow dan gambar pokok dan kertas lukisan. Untuk rainbow color, kita perlukan warna pink, purple, dark blue, dark green, yellow, orange, and red. Jom kita start painting rainbow. Potong rainbow ni dekat atas kertas. Kita start dengan warna pink. Bubble wrap ni nak saya dah letak dekat botol, so kita boleh chop. Yang ni saya nak chop bawah ni. Biru pula. Green pula. Yellow pula. Orange pula. Dan sekali warna red. Do you look red? Yes. Lalu warna auto cloud. Bikinkan rainbow dulu. Saya buat bunga sakura pula. Rainbow saya dah print. Ini pula pokok rakusa saya. Sakura. Sakura. Rakusa. Ini pula pokok rakusa saya. Rakusa. Sakura. Sakura. Rakusa. Sakura. Kakak jangan lupa cuba ya. Best sangat. Bye.